saya berumur 23 tahun dan belajar di Universiti Malaysia Kelantan dalam jurusan Sains Kelestarian. Okay, saya memilih untuk join projek ini adalah kerana saya sangat meminati sebarang aktiviti yang melibatkan outdoor dan yang kedua, I can improve my English and I can meet people around the world. Saya ajar kanak-kanak di sini untuk menghargai alam sekitar. Sebabkan kita hanya ada satu sahaja bumi dan kalau kita tak jaga, tiada siapa yang akan jaga bumi kita. Skill yang saya belajar setelah hampir 4 bulan di sini. Okay, yang pertama ialah teamwork because sebab kita bekerja dalam kumpulan. And then the second one is like how to have a good communication with the foreigner. And then yang ketiga iaitu leadership. So dekat sini, apa yang saya paling suka ialah bila saya berjumpa dengan all people around the world. Because sebab kita mungkin tak mampu untuk pergi ke negara dorang, tapi bila dorang datang ke sini, kita dapat tahu serba sedikit tentang negara dorang. Dan cabaran dia adalah communication. Because setiap mereka yang datang mempunyai slang yang berbeza. Sebagai contoh, like English and American people like have the different accent. And then what happened to me, saya agak suka untuk memahami. And then pada awalnya dan sekarang selepas beberapa minggu, I think I took like 3 weeks to understanding them. And then now I improve my English and I'm confidently talk with them. Yeah. So I'm able to like confident to like have interview in English. Like previously, I'm not, because like when we talk in English, like somehow like I have like and then yeah, and then I hope like this skill that I learned here, I could be applied on the my next interview. So saya sangat mencadangkan projek ini kepada para pelajar daripada seluruh universiti di Malaysia, terutamanya daripada universiti saya, Universiti Malaysia Kelantan, di jurusan sains alam sekitar seperti sains sustainable science, natural resources science. And dan juga kepada pelajar jurusan pelancongan, boleh juga untuk join program ni, dan kerana program ni sangat-sangat menakjubkan. And then dekat sini saya sendiri belajar banyak benda. Dekat sini saya telah tertarik dengan apa yang projek ini lakukan, iaitu menjaga menjaga bumi kita daripada terus tercemar. And then alright, for the last but not least, I want to highlight something. Sebab besar harapan saya untuk melihat anak-anak kecil, anak-anak sekolah kita untuk lebih concern to environment. Yeah. And then yeah, saya sangat gembira di sini because like every day kanak-kanak datang and belajar, terutamanya berkaitan dengan alam sekitar. Yeah. It's like a perfect journey to me. Yeah, and it's a sweet memory too. Yeah.